Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan di dalam Al-Qur'an akan ciri-ciri pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yattabi'una ar-rasulannabiyyal ummiyal ladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit-taurati wal-injil. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum ma 'anil munkar wa yuhillu lahumut-tayyibati wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَهُمُ الْمُفْلِحُونَ Firman Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang mengikuti seorang rasul dan nabi yang tidak tahu membaca dan menulis. Mereka mendapati nama rasul itu tertulis di dalam Taurat dan Injil. Rasul itu memerintahkan mereka melakukan kebaikan serta melarang mereka daripada melakukan kemungkaran. Menghalalkan kepada mereka perkara yang baik-baik serta mengharamkan ke atas mereka perkara yang buruk dan keji. Membebaskan mereka daripada ikatan-ikatan dan belenggu-belenggu yang memberatkan. Sesungguhnya orang-orang yang beriman serta mempertahankan dan mengikut cahaya yang datang dengan Rasul tersebut. Itulah orang-orang yang berjaya. Antara yang disebutkan oleh Allah SWT akan ciri-ciri orang beriman. Adalah mengikut seorang Rasul yang yada'u anhum israhum wal aghlalallati kanat alaihim. Rasul yang datang untuk tujuan membebaskan daripada mereka belenggu yang mengikat mereka serta tuntutan-tuntutan yang berat yang tidak mampu dilaksanakan oleh mereka. Allah mengutuskan Nabi saw di antara salah satu tujuannya untuk membebaskan manusia daripada ikatan yang menakutkan mereka, daripada ikatan yang menahan mereka. Daripada ikatan yang menyebabkan mereka tunduk kepada makhluk, supaya mereka hanya tunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Di antara ketakutan yang melanda ramai manusia sebelum kedatangan Nabi dan setelah kedatangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ketakutan kepada jin dan hantu. Penyakit ini melanda kebanyakan ummah. Hampir kesemua agama akan ada pengikut-pengikutnya dilanda dengan takut kepada jin dan hantu. Lalu tersebarlah kepada mereka cerita-cerita khurafat tentang hantu dan jin. Cerita-cerita yang bohong. Sebahagian daripada mereka mendakwa bahawa mereka boleh melihat makhluk-makhluk ini. Sebahagian daripada mereka menyangka mereka ada keistimewaan buka sahaja mata boleh nampak syaitan-syaitan. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan di dalam al-Quran innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sesungguhnya dia iaitu iblis dan juga anak pinaknya melihat kamu sedangkan kamu tidak melihat akan ia. Apabila iblis ataupun syaitan menyamar sebagai makhluk lain kamu mungkin melihatnya sebagaimana yang datang dalam hadis tetapi dalam bentuk asal iblis dan syaitan dalam keadaan ramai-ramai orang tak lihat maka kamu tak boleh melihat dia sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan makhluk ini syaitan jin hantu apa sahaja yang kamu namakan dia bukan untuk kamu takuti tetapi untuk kamu berlepas diri daripadanya tersebar di kalangan manusia macam-macam jenis khurafat macam-macam jenis amalan untuk tidak diganggu oleh jin dan syaitan sedangkan amalan yang paling besar untuk menyelamatkan manusia adalah dengan mengucapkan auzubillahi minasyaitanirrajim aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam Allah Subhanahu wa taala menyebutkan faiza qara'tal qur'an apabila kamu membaca al-Quran fasta'id billahi minasyaitanir rajim mintalah perlindungan dengan Allah daripada syaitan yang direjam innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun sesungguhnya ia tidak memiliki kuasa tidak memiliki kekuatan ke atas orang-orang yang beriman serta bertawakal kepada Tuhannya. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi musyrikun. Kekuasaan dan kekuatannya hanya terkena kepada orang-orang yang menjadikan syaitan sebagai wali. Serta orang yang mensyirikkan syaitan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu sahajalah kekuatan yang ada pada syaitan. Tetapi tersebar banyak khurafat yang menjadikan manusia takut dengan jin dan hantu. Bahkan hakikatnya tidak ada kuasa pada mereka. Di kalangan Arab jahiliah dahulu, sehingga ke zaman sekarang, ada lagi orang-orang yang apabila mereka pergi ke lautan, masuk ke hutan, pergi ke tempat baru, minta lindung daripada kepala jembalang di tempat itu. Sedangkan amalan ini syirik. Kamu tidak pergi ke mana-mana tempat sekalipun, melainkan kamu minta lindung dengan Allah Azza wa Jalla gugurlah ke dalam lembah kesyirikan orang-orang yang apabila mereka pergi ke tempat baru mereka minta lindung daripada jembalang penjaga tempat itu apabila orang-orang yang nak pergi kencing di pokok-pokok minta lindung kepada jin penjaga pokok itu perbuatan ini menjadikan jin merasa mereka besar kerana meskipun mereka tidak ada kuasa akan ada manusia-manusia yang jahil datang minta perlindungan dengan mereka wa annahu kana rijalun minal insi bi rijalin minal rahaqa sesungguhnya akan ada sekelompok manusia yang meminta perlindungan dengan sekelompok daripada jin lalu bertambah bongkaklah jin-jin itu kerana mereka menyangka mereka ada kuasa yang besar sidang jumaat yang dirahmati Allah sedangkan pada hakikatnya Jin dan syaitan tidaklah berkuasa ke atas manusia. Jin yang paling kuat adalah jin yang bekerja dengan Nabi Sulaiman. Ifrit bekerja dengan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman menguasai jin-jin ini. Mengarahkan mereka membuat bangunan dan membina untuk Nabi Sulaiman. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang kelemahan jin-jin ini. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتِ Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul da ardi ta'kulu min sa'atah. Apabila kami telah mentakdirkan kematian kepada Sulaiman. Apabila kami cabut nawa Sulaiman. Jin-jin yang kamu ingat hebat dan dahsyat ini. Tidaklah mereka tahu akan kematian Sulaiman. Melainkan kerana ulat-ulat kecil yang makan tongkat Sulaiman sehingga hancur patah tongkat Sulaiman dan Sulaiman alaihi salam jatuh pada ketika itu. Ini jin yang kamu bangga-banggakan. Sedangkan kematian Sulaiman pun mereka tidak tahu. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil 'adhabil muhin. Apabila Sulaiman telah pun jatuh Ketika itu jelaslah kepada jin, kalaulah mereka mengetahui perkara gaib, Sesungguhnya mereka tidak akan kekal lama bekerja dengan keras untuk Sulaiman sedangkan Sulaiman telah pun wafat pada ketika itu. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, inilah yang Quran ajarkan kepada kita. Tidak ada yang mendakwa mengetahui perkara gaib menaikkan tipu semata-mata. Jin yang turun kepada bomoh-bomoh, sampaikan kepada bomoh-bomoh, dia tahu perkara gaib, itu tipu semata-mata. Sedangkan kematian Sulaiman alaihi salam ketua jin pun tak tahu. Dia hanya tahu apabila Sulaiman jatuh. Tetapi kita ditipu oleh syaitan dan juga jin dan bomoh-bomoh yang bersekongkol dengan syaitan dan juga jin. Agama ini datang untuk membebaskan manusia daripada belenggu ini. Demikian juga agama ini datang untuk membebaskan manusia daripada pemikiran khurafat dan tahyul. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan la adwa wala tiarah wala hama wala safar sesungguhnya tidak ada yang berkuasa untuk menjangkiti makhluk lain sesungguhnya tidak ada sial sesungguhnya tidak ada hantu mayat yang bangun menjadi hantu menuntut dendam sesungguhnya tidak ada sial pada bulan safar ini yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tegas menentang syirik dan juga khurafat. Ada kepercayaan jahiliyah untuk keluar rumah mereka akan lemparkan burung. Burung itu terbang ke kanan, mereka keluar rumah. Burung itu terbang ke kiri, mereka balik semula ke rumah. Katanya sial. Dalam masyarakat kita juga sama. Apabila nak keluar rumah, jatuh cawan pecah kaca, dia anggap sial, jangan keluar rumah. Apabila dia nak melakukan sesuatu, tertimpa satu musibah, dia anggap itu sial lalu dia berhenti. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man radat hutiyarah an hajatihi faqad asyrak." Sesiapa yang urusannya ini dihentikan kerana kepercayaan sial, maka dia telah melakukan syirik Yang mengetahui perkara gaib adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang berlaku itu bukan tanda akan ada keburukan di depan kamu. Kalau kamu percaya yang demikian, kamu telah melakukan syirik. Para sahabat bertanya Nabi SAW, kalau kami berbuat, apa yang perlu kami lakukan? Kata Nabi SAW, doa lah. La khaira illa khairuk, wa la tayra illa tayruk, wa la ilaha ghairuk. Doa lah kepada Allah, Ya Allah tidak ada kebaikan melainkan kebaikan yang datang denganmu, daripadamu. Tidak ada burung-burung yang dianggap sial ini melainkan milikmu. Dan tidak ada Tuhan selain daripada engkau, Ya Allah. Demikianlah bersungguhnya Nabi SAW. Jangan berhenti kerana kamu menganggap adanya sial. Nabi SAW memerintahkan orang membunuh ular. Uqtulul hayyati kullahunnah. Uktulul hayati kullahunna. Bunuhlah ular-ular yang kamu jumpa. Man khafa tha'rahunna falaysa minni. Sesiapa di antara kamu yang takut dengan dendam ular-ular, maka dia bukan tergolong daripada golongan aku. Kenapa? Kerana Arab jahiliah percaya jangan bunuh ular, ular pendendam. Kalau kamu bunuh ular, nanti kawan-kawan ular itu akan datang dan serang kamu dan patuk kamu. Tersebar sampai ke masyarakat kita. Ular ada dendam. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Man khafa sa'rahunna falaysa minni." Sesiapa di antara kamu yang takut ular itu membalas dendam, dia bukan termasuk dalam golongan aku. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, demikianlah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh mengajarkan orang untuk membebaskan mereka daripada ikatan syirik, daripada ikatan tahayul, daripada ikatan khurafat, daripada ketakutan kepada jin dan jembalang menuju kepada ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala itulah yang selalu kita bacakan selalu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh kita minta pertolongan dengan Allah serta kita minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala tidak lain daripada Allah Subhanahu wa taala maka dengan itu saya berpesan untuk kita sekalian bebaskan diri kita bebaskan keluarga kita bebaskan orang yang terdekat dengan kita daripada belenggu-belenggu ini kalau ada di rumah sanak saudara kita anak-anak kita yang masih pakai tangkai buang tangkai itu dalam tong sampah kalau ada di rumah-rumah kita di depan pintu masih adat gantung benda supaya halang jin dan syaitan masuk cabut dan buang dengan nama Allah tidak ada yang melindungi kamu melainkan Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang mampu menyelamatkan kamu melainkan Allah Subhanahu wa taala sekali kamu meminta perlindungan dengan makhluk-makhluk lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala kita telah dikira menjejakkan kaki ke lembah kesyirikan sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang menggantung tangkal sesungguhnya dia telah melakukan perbuatan syirik maka peliharalah diri kita selamatkanlah akal kita daripada belenggu-belenggu ini menuju kepada tauhid dan penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala